liputan ulasan makanan yang kami bawa ini adalah tidak dibayar. Ia semata-mata berkongsi pengalaman makan kami dan menyampaikan maklumat terbaik kepada anda. The coverage of our dining review we are presenting is unpaid and purely aimed at sharing our dining experience, providing you with valuable information. Salam semua. Hari ini kami merantau lebih 50 km ke daerah jiran iaitu Pontian untuk mencuba juadah berbuka puasa yang sememangnya tak masuk akal harganya. Tak pernah saya lihat mahupun dengar mana-mana penganjur yang sanggup bagi harga semurah begini. Bayangkan kalau harga semurah begini, apakah jenis makanan yang disajikan juga agak ekonomi? Disertakan dengan kambing golek bakar lagi. Mari lihat menu harian mereka. Sekarang, tarik nafas. Selain ini, para pelanggan juga boleh membeli biskut raya, semua bekas tangan orang Pontian. Tempahan awal juga diterima. Tempat ini mampu menampung seramai 200 tetamu dalam satu masa. Baiklah, mari kita lihat juadah masakan yang telah disediakan hari ini. Wow. Menyelah sungguh warna nasi tomato ni. Kawan baik untuk nasi tomato ni. Sudah pasti ayam masak merah. Mi goreng ni gunakan jenis mi kuning yang tebal, yang mana perut kecil tu pasti cepat kenyang. Tuan Chef sediakan ayam goreng dahulu sebab malam ini ada seramai 65 kehadiran anak yatim piatu sumbangan infak. Wangi dan kuat bau kunyitnya. Jarang kita dapat lihat ayam goreng kunyit disertakan dalam juadah buffet. Favorite ni. Kata Tuan Chef, dia gunakan nenas jenis MD2 iaitu jenis kualiti tinggi untuk masakan pajeri nenas ini. Salah satu sayuran dengan pelbagai khasiat dan baik untuk penghadaman. Nasib baik ada sup sayur ni boleh berkawan dengan daging kambing bakar nanti. Saya sebenarnya tak ingat bila kali terakhir makan jantung pisang masak lemak. Sememangnya masakan tradisi Melayu tradisional. Salah satu masakan sayuran tradisi Melayu yang amat mudah disediakan dan berkhasiat. Sambal belacan dan sambal lada hijau. Aneka kuih muih. Karipap kentang ni kompom bukan karipap oksigen tau. Konsep kambing golek bakar dalam buffet iftar boleh dianggap melambangkan buffet yang lebih eksklusif atau mahal. Kehadiran kambing golek bakar dalam buffet iftar menandakan bahawa acara tersebut mungkin menawarkan pelbagai hidangan premium dan berkualiti tinggi yang mengakibatkan harga buffet yang lebih tinggi. Para tetamu mula beratur dan mengambil juadah kegemaran masing-masing. Walaupun kami bukan beragama Islam, namun kami juga turut sabar menunggu sehingga solat azan maghrib berkumandang. Okey, kombinasi ni agak pelik sikit. Pajeri nenas memang sedap. Jantung lemak ni unik sikit. Yang tak biasa makan, tak tahulah cama tekak korang. Tak sempat ambil ayam masak merah pasal sibuk ambil gambar. Ayam goreng kunyit lah jadi pengganti. Kombinasi ni mantap. Ayam goreng ni goreng campur sambal lada hijau manis pedas tu memang power.
Perlu nyatakan di sini bahawa risiko pembaziran makanan harus dielakkan disebabkan keuntungan yang tak seberapa. Sup tulang ni memang lain daripada yang lain. Selain rasa rempah sup buncut, ada rasa berasap. Bagi yang dah biasa rasa kambing yang direbus, pastu perap dan bakar, boleh cuba cita rasa baru ini. Kobis mayonnaise ni memang sedap. Rasa daging pun tak keras, cuma ada bahagian yang rasa kenyal sedikit. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Hatta bin Muhammad Basri, founder MHMB Resources, selaku pengelola program buka puasa di Pawi, Pontian, mengalu-ngalukan sekalian warga Johor untuk datang ke Pontian bagi merasai kepelbagaian juadah berbuka puasa Pawi 2024. Harga RM16.90 beserta kambing golek merupakan harga rahmah dan bertujuan untuk pelanggan merasai hasil kerja kami. Kami sekaligus memperkenalkan syarikat kami di mata masyarakat Johor secara amnya, bukan satu perkara yang mustahil untuk dilakukan. Perlukan prinsip asas iaitu POLC, Planning, Organizing, Leading and Controlling. Tempahan masih lagi terbuka sehingga 6 April 2024. Boleh hubungi nombor telefon kami di 011-1122-869 atau 016-725-5055. Long live Johor, Allah peliharakan Sultan. Terima kasih.